Hai, salam semua. Hari ini Kaida nak share resipi ketam butter salted egg ya. Bahan-bahan dia ketam ya, dah dibersihkan. Kaida potong dua macam ni. Tepung ubi atau tepung jagung bersama bawang putih yang dikisar ya. Daun kari, bawang besar yang dicincang, cili hijau, cili merah dan cili api dipotong macam ni kecil-kecil. Butter, susu cair dan serbuk telur masin ya. Kita menggunakan serbuk telur masin ataupun menggunakan telur masin yang kuning saja pun boleh ya. Jom Kak Ida tunjuk cara-cara masak dia. Jom. Ni dia. Mula-mula kita gaulkan ketam bersama tepung ubi atau tepung jagung bersama bawang putih. Kita gaul ya. Kita garam ya. Kita gaulkan dia. Gaulkan. Gaulkan dia. Nampak ni dah gaul rata, kita goreng ya. Kita dah gaul rata, kita goreng. Dah minyak panas, kita gorengkan ketam ni ya. Goreng ketam ni sampai ketam tu masak lah ya. Bila dah kuning macam tu dah garing, kita angkat ya ketam ni. Kita angkat. Kita buat sampai habis ya. Okey. Lepas dah angkat ketam tadi, kita cairkan butter tadi. Kak Ida letak minyak sikit ya. Lebihan minyak goreng tadi Kak Ida letak minyak sikit dan kita cairkan butter ya. Kita cairkan butter. Bila dah cair butter tu, kita masukkan bawang, cili-cili tadi. Masukkan daun kari sekali ya. Kita tumis sampai dia dah naik bau ya. Baru dah naik bau ya. Lepas tu kita masukkan serbuk telur masin ya. Kalau tak ada serbuk telur masin, boleh pakai telur masin yang kuning tu ya. Dia kacau sampai dia bubuh. Dia kacau sampai dia bubuh ya. Dah berbuih macam tu, masukkan susu. Habiskan susu satu piring. Susu cair ya. Kita masukkan susu cair. Kacau-kacau. Dah masuk susu. Dah masuk susu, kita masukkan gula ya. Jangan letak garam ya. Pasal salted egg ni, dia dah masin ya. Letak gula. Bila dah secukup rasa ni, dah letak gula, jangan letak garam ya, sebab dia masin ya, salted egg ni. Letak ketam. Yeay, itu dia. Kita gaulkan ketam. Gaulkan ketam. Dan tutup api ya. Tutup api. Gaul. Dia dah masak dah. Ketam butter salted egg Kak Ida. Ketam, mentega, telur masin Kak Ida dah siap. Oh, nampak tu cukup menyelerakan nampak dia. Nanti buat ya. Memang sedap. Dia ada rasa manis-manis masin ya. Itu dia, sedapnya. Tara, dah siap dah. Ketam butter salted egg Kak Ida. Nampak cukup menyelerakan. Nanti buat tahu ya. Cukup mudah dia buat dia ni. Kak Ida nak bagi tahu, kalau tak ada serbuk telur masin tu, boleh pakai telur masin yang kuning dalam dia tu ya. Kita pecah-pecahkan dia. Boleh jadi, bolehlah jadi butter salted kita. Okey, selamat mencuba. Bye, I love you.